Ni orang hebat ni. Ya, betul. Betul, betul. Hmm. Oh, tak ada dia, tak jadi oh JPN. Hmm. Tak jadi so, JPN. Oh, mereka uruskan bilik cukai satu je. Datang. Aset tu, ya. Bawa bola, dah bawa betul-betul pulak masuk. Ya. Dan kewangan. Kewangan ni maksudnya duit tenaga dia belanja. Ya. Dan ada sekolah safety, paling dia tak belanja langsung duit. Dan apa dia kata, 2020 tu tu kan. Dia yang duit pokok, duit sukan. Ya. Sampai 10.